Ya Badrati Ya Badrati ya Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Ashrafil Amya wal Mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Hai guys, hari ni saya pakai uh, Arab style eh. Nak buat benda ni pun macam pakai tudung juga Umpan pakai satu jam kan ha, Ni dia rasa satu jam juga ni Yang jaya ni Tapi tak apalah Untuk kepentingan Anak-anak semua Jadi hari ni kita nak belajar Mata pelajaran Sirah Sebab itulah saya pakai jubah Saya pakai serban sebagai penutup muka Ayah kopiah semua kan ha, Lain daripada yang lain Moga-moga dapat memberikan sedikit uh, Menarik untuk video ni Dan Semata-mata untuk murid faham apa yang saya akan ajar selepas ini. Okey sebelum kita mulakan, pastikan anda tengok video ni jangan hanya tengok saja. Keluarkanlah pensel, keluarkanlah pen, keluarkanlah buku tulis, keluarkanlah kitab dan semuanya. Duduk menuntut ilmu. Ha, barulah masuk ilmu tu. Janganlah duduk baring sambil tengok, sambil makan. Memang tak masuklah ilmu tu. Dengar je duduk betul-betul, ambil pensel, ambil kertas, ambil buku tulis-tulis, catatan, apa yang saya nak sampaikan. Okey, ilmu tu datang daripada Allah dan moga-moga Allah fahamkan kita. Okey, terus kita masuk hari ni mata pelajaran UPKK iaitu sirah tahun 3, mata pelajaran 1. Okay, mungkin ada yang ada Raja 5, ada yang darjah 6 dekat sini. So, hari ni kita masuk lagi mata pelajaran satu bagi tahun tiga. kita rewind lagi untuk darjah tiga punya mata pelajaran yang pertama. Untuk UBKK, kita tahu kan darjah tiga, darjah empat, darjah 5 masuk kan. So, untuk kali ni, kita ambil darjah tiga dulu. Mudah saja sebenarnya, senang saja apa yang darjah tiga ni belajar. Kita tengok uh, tajuk pada pada darjah tiga, pelajaran satu terbahagi kepada empat unit. Okey, setiap pelajaran tu ada beberapa unit. Okey, bagi pelajaran satu, tajuk dia adalah pelantikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul. Okey, unit yang pertama, peristiwa turunnya wahyu di Gua Hira. Okey, jajah tiga pelajaran satu ni dia cerita tentang bagaimana Islam tu datang pada awal sekali. Bagaimana Islam tu datang mula-mula iaitu pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Gua Hira ha, masa tu Islam datang dan masa itulah cerita sirah ni mula untuk IBKK. Okey, masa Nabi Muhammad duduk kat gua masa itulah cerita tu mula. Umur Nabi Muhammad masa tu 40 tahun. Okey, unit 2 dakwah secara sulit. Ha, lepas dapat Islam, Nabi Muhammad berdakwah secara sulit. Unit yang ketiga, dakwah secara terbuka. Unit yang keempat, penentangan kafir Quraisy terhadap dakwah Nabi. Okey. Baik. Ah slide ni saya ambil daripada BBM UPKK Kulai ya. guru-guru mengumpulkan bahan bantu mengajar bagi mengajar saji UPKK. setiap guru dikehendaki membuat slide ni. Ada jawi, ada sirah, ada tauhid, akidah dan semuanya kami guru-guru di Kulai ini bergabung untuk menyiapkan bahan bantu mengajar ni dan boleh dikongsikan untuk orang ramai supaya mudah untuk dipelajari. Mudah-mudahan memberi manfaat kepada semua. Baiklah, kita masuk unit yang pertama, pelantikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul. Sebelum kita masuk tajuk Gua Hirak, Gua Hirak ni terletak daripada 5 km daripada kota Mekah. Kenapa Nabi pergi ke Gua Hirak? Kerana pada ketika itu Nabi nak mengelakkan diri uh, daripada perbuatan yang sia-sia. Masa tu Mekah penuh perbuatan yang sia-sia. Perempuan dijadikan hamba, zina berluasa. Kemudiannya martabat seorang wanita tu tak ada. Arak boleh minum, menyembah berhala Penuh dengan perbuatan sisya Jadi Nabi Muhammad ni dia pergi ke Gua Hira Untuk menyendiri Untuk mengasingkan diri Dan selama Nabi Muhammad Di Gua Hira Pada masa tu Mulalah cerita ni mula Cerita sirah ni mula Iaitu semata-mata untuk beribadah Kita tengok yang pertama eh Semata-mata untuk beribadah Yang kedua ketika berusia 40 tahun Berapakah umur Nabi menjadi Rasul? Iaitu 40 tahun. Satu hingga 40 belum lagi. Digelarkan oleh orang-orang musyrikin Mekah sebagai Al-Amin. Orang yang baik, orang yang jujur, orang percaya pada Nabi. Belum lagi menjadi Rasul. Dan dipelihari oleh malaikat. Dibelah hatinya, disucikan oleh malaikat dengan air zam-zam. Bila berlakunya peristiwa turunnya wahyu pada Isnin 17 Ramadhan yang kita panggil sebagai Nuzul Quran ha, pada hari Isnin 17 Ramadhan kena ingat ni okay. Se selepas itu didatangi Malaikat Jibril Kuhirak tu besar Malaikat Jibril datang ke Kuhirak tu dia bawa dengan dia punya sayap tu hampir menutupi kawasan Mekah menutupi gua Herak tu punya besar malaikat Jibril tu bila datang menemui Nabi dia peluk Nabi kemudian dia suruh Nabi baca Iqra sebanyak tiga kali dan Nabi cakap Nabi tak pandai sebab Nabi seorang yang ummi tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis jadi tiga kali Nabi baca dalam ketak keadaan ketakutan dan akhirnya Nabi bacalah Iqra Bismillahirrahmanirrahim ladzi khalaq bacalah dengan Tuhanmu yang maha menciptakan Surah Al-Alaq ayat 1 hingga 5. Baiklah, seterusnya. Da'wah bila Nabi dah dapat wahyu tu, kemudian Nabi balik ke rumah dalam keadaan yang ketakutan, bertemu dengan isteri tercintanya, Sayyidatina Khadijah r.a. Berceritakan kepada Siti Khadijah, ada seorang yang datang bertemu aku, meluk aku, menyuruh aku baca. Dan pada ketika itu, berbulan-bulan selama 2-3 bulan, Nabi menunggu apakah wahyu yang seterusnya. Dan pada ketika itu datanglah wahyu yang seterusnya iaitu wahyu yang kedua surah al mudathir ayat 1 hingga 7. Ya ayyuhal muddathir, qum fa anzir. Wahai orang yang berselimut, bangunlah berilah peringatan. Pada ketika itu maka turunlah ayat supaya nabi berdakwah. Ha, antara orang-orang yang memeluk Islam ada beberapa orang je nabi ni bila dakwah dia dakwah dengan keluarga dulu. So yang antara yang terdekat mestilah. Yang pertama yang berislam adalah Sayyidatina Khadijah binti Khalid iaitu seorang isteri kepada Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pada ketika itu antara jiran kepada Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam. Sayyidina Ali bin Abi Talib masa uh, adalah uh, bapa uh, Nabi Muhammad ni adalah bapa saudara kepada Sayyidina Ali anak buahlah anak buah Nabi Muhammad lah kanak-kanak kemudian Zaid bin Harisah Ummu Aiman iaitu hamba selepas 40 hari di rumah Al-Arqam. Setelah lebih kurang 3 tahun Nabi berdakwah secara sulit. Orang datang rumah Nabi, Nabi pergi rumah orang. Zainal Ali masa tu kecil lagi dah ajak orang untuk masuk Islam. Diperintahkan oleh Allah untuk dakwah secara terbuka. Turunnya surah Al-Hujarat ayat 94 berlaku selepas 3 tahun Nabi berdakwah secara sulit. Selepas 3 tahun Nabi berdakwah secara sulit, Allah turunkan surah Al-Hujarat ayat 93. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu mulakan selepas tahun yang keempat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulakan dakwah secara terbuka. 3 ha, tahun Nabi berdakwah secara sulit. Ha, 40 tambah 3 jadi 43 tahun. 43 tahun selama Nabi hidup tu 43 tahun 40 hingga 43 Nabi berdakwah secara sulit okay? Dan selepas itulah baru Nabi berdakwah secara terbuka Selepas 3 tahun Penentangan kafir Quraisy terhadap dakwah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pada peringkat awal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menerima daripada menerima tentangan daripada Abu Lahab ketika sedang berucap kepada orang ramai di Bukit Safa. Kemudian orang-orang yang kafir Quraisy memperhatikan tentangan menggagalkan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey baik. Ah ha, tak betul dah ni. Okey. Ah ha, baik. Uh, selepas dakwah terbuka, Nabi Muhammad pergi dekat bukit Safa, naik dekat atas bukit Safa, panggil semua orang. Orang yang tengah tidur bangun, orang yang tengah makan datang, orang yang tengah sibuk-sibuk pun berhenti buat kerja, datang ke bukit sofa tu untuk menunggu apa yang Nabi akan cakap dekat bukit sofa tu. Okey, seketika orang semua dah datang ramai ni berkumpul termasuklah Abu Lahab semua kan. Datang mereka menunggu apa yang Nabi nak cakap dan apabila Nabi bercakap dengan lafaz dengan kalimah la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah. Nabi Muhammad adalah Pusro Allah. Nabi cakap Nabi Muhammad adalah pusro Allah. Tak ada Tuhan selain Allah. Jadi ramai orang terima dan ramai lagi orang yang menolak pada ketika itu antaranya Abu Lahab dan pengikut-pengikutnya. Okey. Abu Lahab dan pengikut-pengikutnya. Dan pada ketika itu Abu Lahab suruh apa? Nabi belah bulan. Wahai Nabi, kalau betul lah kau ni rasul, cuba kau belah bulan. Nabi pun belahlah bulan. Akhirnya bulan terbelah dan cantum balik ada peristiwa tu eh. Ada peristiwa panjang kalau nak cerita. Orang yang nampak tu pun masuk Islam nanti. Ha, jadi bulan tu terbelah, sambung balik dan kalau kita tengok sekarang ni bulan tu dia bukan bulat yang sepenuhnya. Ada bentuk rekahan yang bermakna bulan tu pernah terbelah dan kemudian disambungkan balik. Orang NASA pun tahu. Okey, orang-orang yang duduk dekat luar bumi tu kan dia tahu tu bulan tu pernah terbelah dan disambungkan balik bila pada zaman Nabi Muhammad. Bila pada waktu itulah Nabi Muhammad di Bukit Safa apabila Abu Lahab kalau betul kau rasul buktikan. Apabila Nabi Muhammad dah buktikan dah belah bulan disambungkan balik. Tapi apa kata Abu Lahab? Eh Nabi Muhammad ni penyihir, jangan percaya pada dia. Pada ketika itu apabila Abu Lahab cakap macam tu Allah Subhanahu Wa Taala memarahi Abu Lahab dengan menurunkan ayat surah Al-Masad. Tabat siada abi lahabi wa tab. Seolah-olah Allah mengatakan wahai Abi Lahab wahai Abu Lahab celakalah engkau. Sebab apa? Sebab cakap macam tu pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, kita tengok yang seterusnya bentuk-bentuk tentangan kafir Quraisy. Saya buka lah benda ni eh. Ya. saya buka lah sana ke sini Rupanya susah juga pakai benda ni kan Saya bayangkan kalau perempuan tu kan Pakai tudung Asyik-asyik nak betulkan dia Rupanya memang susah Asyik-asyik sikit -asyik, muka tiup tiuk kan Memang susah ah, Faham lah kan Okay So ah, Lebih selesa lah Bentuk tentangan kafir Quraisy Menghina, menyeksa pengikut-pengikut baginda orang-orang miskin dan hamba Orang Islam pada ketika itu yang menurut Islam diseksa. kesian mereka. Nak masuk Islam tapi diseksa. Unfitnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kononnya baginda adalah tukang sihir. Nah ha, ini yang cerita Abu Lahab tu Nabi Muhammad ni tukang sihir dia cakap. Padahal memang betul itu adalah mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah berikan. Memulaukan Bani Hashim dan Bani Abdul Muthalib Selepas gagal menyerahkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kepada mereka, cara pemulawan memutuskan segala hubungan sama ada hubungan perkahwinan, jual beli, ziarah, mazahri. Bayangkan, Kalau kalau Islam, orang orang yang dekat Mekah tu tak boleh berjual beli dengan orang Islam. Tapi orang Islam nak beli apa, nak makan apa? Kalau kalau Islam, kau kena pulau kat tempat ni. Jangan hidup kat sini. Ini tempat orang yang bukan Islam. Bayangkan macam mana? Kau kalau Islam aku seksa kau Tengok keluarga Yasir Sumayyah kan ada lagu dia tu kan Sabarlah Keluarga Yasir Sabarlah Keluarga Yasir Bagi syurga di sana Sumaya yang di seksa banyak orang-orang Islam yang diseksa kerana mereka Islam kerana mereka mempertahankan Islam anak-anak sekalian silalah jaga Islam itu dengan baik reaksi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada tetanggan kafir Quraisy baginda tidak berputus asa untuk terus menyebarkan agama Islam dan dengan berkat dengan kesungguhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pengikut baginda semakin hari semakin ramai. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah dibaling najis di hadapan Kaabah. Pernah dikutuk, dibaling batu dan sebagainya tapi Nabi Muhammad sedikit pun tidak berputus asa untuk sebarkan agama Islam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Nabi Muhammad bertungkus lumus walaupun dihina, diseksa kerana sebarkan agama Islam dan semakin hari semakin ramai semakin hari semakin ramai ramai yang terpersona dengan akhlak nabi ramai yang terpersona dengan Islam Islam ni indah daripada dulu hinggalah hari kiamat Islam agama yang mulia and always is the number one hari ni kita Islam hari ni kita ada iman nikmat yang paling besar dalam hidup kita Jangan lupa untuk syukur. Jangan lupa untuk ucap Alhamdulillah. Ucaplah Alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah. Alhamdulillah. Jangan sampai nanti Allah tarik Islam dalam diri kita. Subhanallah wal'iyahzubillah. Jangan sampai nanti nak mati tiba-tiba kita tukar ke agama yang lain. Subhanallah wal'iyahzubillah. Janganlah sampai macam tu. Kita doa agar kita, diri kita ni dipelihara iman, dipelihara Islam supaya kekal dia duduk dalam diri kita sehinggalah hari kiamat sehinggalah kita mati kita dalam Islam ah, ha, kena doa tu dah cukup sekadar itu untuk hari ini kita belajar sikit je iaitu pelajaran satu darjah tiga pelajaran satu darjah tiga iaitu penurunan wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dakwah Nabi Muhammad secara sulit dan terbuka. Ah ha, tiga tu je yang kita kena ingat Okay. Sikit saja kita akan sambung lepas ni. Semoga kita bertemu lagi. Minta maaf salah dan silap. Aku lihat Astagfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.